Sabar menanti hadirnya setahun sekali keindahan yang tiada tara kemuliaannya tak habis dibicara penuh dengan limpahan mafirah ya Siapkan diri yang rindu tak sabar menanti hadirnya setahun sekali keindahan yang tiada tara kemuliaannya tak habis dibicara penuh dengan limpahan mafirah ya Ramadan. Tangan bulan yang padanya keberkatan rindu aku rindu rindu pada kedatangan bulan yang padanya keberkatan ya Allah tolong sampaikan hajatku untuk berpanjangan nafasku Ramadan kembali, masa yang
syadu rintihan jiwaku yang pilu penuh dosa-dosa membunuh temukan ku lailat qadar syahdu rintihan jiwaku yang pilu penuh dosa-dosa menggunung temukan ku lailatul qadarmu sebaik-baik malam dari makhluk yang bernyawa pastikan mati juga setiap insan bernafas pastikan temui ajalnya Tuhan merah hidup matiku untukmu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله تنتبون حضرين حضرات رحمكم الله. بكبار أنت سمو بغيني بشكر كده الله سبحانه وتعالى. Kita diberi kesempatan lagi pada pagi ini untuk bersama-sama mengikuti pengajian Moh Ngaji kita untuk musim yang kelima, episod 232. Jadi kepada sahabat-sahabat yang baru hadir, yang memberi salam, Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Untuk di awal ni, seperti biasa tuan-puan, saya nak mohon jasa baik kerjasama anda semua untuk sama-sama kita sharekan pengajian kita pagi ini. Bantu saya untuk tekan butang share. Tekan butang share. Dan juga boleh letak juga kita punya live pagi ini, link live kita pagi ini pada status WhatsApp masing-masing. Okay. Baik, audio saya macam mana, tuan-puan? Semua dapat dengar dengan jelas? Macam mana dengan audio saya pagi ini? Semua jelas ke? Baik, jadi alhamdulillah untuk pagi ini insyaAllah kita akan sambung lagi bacaan kita bermula muka surat 589 sehingga 594. Okey. Dan saya mohon maaf juga kerana pada hari Jumaat baru-baru ni saya tak dapat untuk bersama tuan-puan, tak dapat nak buat live. Dan ada yang mendoakan saya, kesihatan saya. Sebenarnya, bukannya demam ke apa. Ini Jumaat hari itu. Jumaat hari itu, saya sakit gigi. Gigi bengkak. Bengkak gitu panggil. Jadi, memang tak selesa lah. Nak bercakap pun tak boleh. Ya. Jadi, itu je lah sebabnya. Kalau ada yang tertanya-tanya kan. Ada yang ingat saya demam ke apa. Bukan. Sakit gigi. Tuan-puan pun faham lah. Sakit gigi ni penyakit yang tak boleh bawa bincang kan. Dia nak kena diam je. Diam lah. Pandang langit. Kan? Tapi alhamdulillah lah. Okey, kejap je pun. Nak tumbuh gigi lah tu. Dah macam baby pula je. Nak tumbuh gigi. Okey, baik. Alhamdulillah. Jadi tu je lah. Nak maklumkan tak ada apa pun. So, dah ready ke semua? Apapun, sama-sama kita perbetulkan niat pagi ni kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berniatkan yang baik-baik. Kita tinggalkan segala perkara-perkara yang boleh mengganggu perjalanan kelas kita pagi ni. Dan seterusnya, sama-sama kita gusi bengkak. Gusi yang bengkak. Gigi tak boleh bengkak kan. Macam pelik ayat tu. Gigi bengkak. Sakit gigi, gusi bengkak. Tapi yang sakit pun sebenarnya bukan gigi kan. Bengkak yang sakit. Bengkak yang sakit. Gusi yang sakit. Waalaikumsalam, Puan Azizah. Okay, moh kita tuan-puan. Jangan lupa ya. Kita niatkan pagi ni bacaan Quran kita sedekahkan kepada ahli keluarga kita ataupun sesiapa sahajalah yang kita hajatkan. InsyaAllah. Aduh. Bagi memberkati pertemuan kita pada pagi ini. Sambil itu tuan-puan boleh ni ya, buka Quran. Kita mulakan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. Sama-sama kita beristighfar, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bismillah. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما زدني علما نافعا ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا. ووافقني عمالا صالحا عمالا مقبولا. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. Seterusnya kita pergi pada bacaan semasa kita. Kita nak sambung hari ni surah Al-Inshiqaq, muka surat 589. Saya live dari hospital USM. Okey. Anak saudara admit pagi ni. Okey, baik. Puan Azizah, kita doakan anak saudara Puan Azizah dipermudahkan urusan pembedahan. Amin ya rabbal alamin. Okey. Dah ready semua? Kita mulakan insya-Allah bacaan kita surah Al-Inshiqaq. Baik, kita mulakan tuan-tuan dengan hati yang tenang, insya-Allah bantu saya untuk semak bacaan saya juga seperti biasa. Sedia, satu, dua, mula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك
كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض
والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون
كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة
وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا
دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. Baik, selesai tuan-tuan dan puan bacaan semasa kita sehingga surah Al-Fajr. Jadi insya-Allah kita memang dah hampir untuk apa penghujung bacaan kita untuk juzuk 30 ni. Setakat hari ni 594 kan. Kita ada 604 muka surat tuan-puan. Jadi tak banyak dah. Okey, kita punya bacaan ni alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah kerana tuan-tuan puan-puan yang terutamanya yang istiqamah daripada awal kita mula juzuk pertama sampailah ke penghujung ni. Hari tu pun saya ada tanya kan, siapa yang dapat ikut daripada awal sampai ke penghujung ni? Ada yang ikut secara konsisten, ada yang miss beberapa kelas, tak apalah. Tapi itu pun satu kejayaan sebenarnya buat anda semua. Apa pun, saya ucapkan ribuan terima kasih dan tahniah lah. Ya. So, terima kasih banyak-banyak tuan-puan. Hari Khamis boleh habis kot. InsyaAllah kita akan habiskan pada minggu inilah. Kita akan habiskan pada minggu ini. Kiranya nanti untuk bulan Ramadan, kita akan mula dengan bacaan yang terbaru lah. Masuk bulan puasa nanti kita akan masuk untuk juzuk yang pertama insyaAllah. Itu kita punya target lah. So, cantik lah dia punya apa perjalanan tu kan. Baik, kita akan teruskan untuk sesi yang kedua. Kita nak sambung bedah ayat tuan-puan. Boleh? Tuan-puan buka muka surat 136. Muka surat 136. Kita nak bedah separuh. Separuh ayat saja. Untuk ayat 70 ni kita akan bedah separuh saja pagi ni. Boleh InsyaAllah. Nanti saya akan beritahulah berhenti kat mana. So kita jalan dulu. Dah ready semua? Surah Al-An'am muka surat 136. Jom kita mulakan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا وَذَرِ الَّذِي untuk huruf waw muncul bibir tuan-puan. وَذَرِ الَّذِي huruf dhal keluarkan sedikit hujung lidah. وَذَرِ الَّذِينَ huruf ra nipis. Huruf ra dari bawah nipis.
Rilladhi. Untuk kalimah alladhi, alif lam syams ya. Lam sabdu itu jaga betul. Wadharilladhina. Huruf zal. Keluar ujung lidah. Kemudian panjangkan zi itu dua harakat ma'asli. Nattakhadhu. Okey. Na, nun bari atas tu terus. Natta. Idgham. Masuk pada ta yang bersabdu. Nattakho. Untuk kho tebal, pastikan kita angkat pangkal lidah. Nattakhadhu. Okey. Kemudian zu ni dua harakat ma'asli. Okey, hujung lidah keluarkan juga. Yang ni huruf ziyadah abaikan. Ya, abaikan. Dinahum. Di ni ma'asli. Di ma'asli. Dinahum. Wadharilladhina takhadhu dinahum. Nun satu harakat. Kemudian ha bari depan. Munculkan bibir anda. Dinahu. Huruf ha. Eh? Mana-mana huruf yang bari depan kena muncul. Dinahum. Mim mati bertemu dengan huruf lam. Hukumnya izhar syafawi. Izhar syafawi. Jelaskan mim tu. La'i. La'iban. La'iban. Tanwin jumpa waw IBG. Apa itu IBG? Idgham bi ghunnah. Masuk serta dengung. La'iban. La'iban. Pastikan ada bunyi di hidung eh. La'iban walah. Baik, waw muncung bibir. Lah. Matikan ha. Jelaskan bunyi dia. Jangan jangan lemah, jangan bunyinya lenyap. Walawa. Walah. Bagi jelas. Bagi kita sendiri rasa puas hati dengan sebutan itu. La'iban walah waw. Tanwin jumpa waw. Sekali lagi kat sini IBG. Idgham bi ghunnah. Walahwan wa gharra. Wa. Okay. Untuk waw, dua-dua ni kita muncungkan bibir lah. Sebab huruf waw memang kena muncung eh. Wa gharra. Huruf waw tadi muncung. Ghain tebal. Lepas tu ra pun sama tebal. Sebab berada atas eh. Sebab ra berada atas. Wagharrat. Wagharrat humul. Ta mati. Wagharrat. Kita tahan suara dulu. Rat. Lepas tu lepaskan nafas. Wagharrat. Wagharrat humul. Dapat? Hu, huruf ha, muncul bibir. Mim bari depan, muncul bibir. Mul. Matikan lam tanpa tawalud. Alif lam qamariyah kat sini. وغرتهم الحياة حياة يا ما أصلي حبدس ح يا ما أصلي دو هركة تدنيا حرف تا منشون حرف دال pun منشون kat sini دال terus إضغام masuk sorry حرف تا إضغام masuk pada دال تدو ألف لام شمسية حياة وغرتهم الحياة الدنيا. Nun mati jumpa ya dalam satu kalimah. Nun mati jumpa ya dalam satu kalimah. Izhar mutlaq. Izhar mutlaq. Kat sini kita tak baca idgham eh. Nun mati jumpa ya dalam dua kalimah baru jadi apa? Idgham bi ghunnah. Kalau nun mati jumpa ya dalam dua kalimah. Tapi di sini kita lihat nun mati jumpa ya dalam satu kalimah. So, tidak berlaku idgham. Kat sini disebut idgham, disebut izhar mutlaq ataupun izhar wajib. Nama dia izhar mutlaq ataupun izhar wajib. Maknanya baca jelas lah. Macam izhar izhar halqi. Ya. Wa gharrathumul hayatud dunya. Itu je. Cara baca dia. Untuk ya, bila kita waqaf, sama je. Ma'asli dua harakat. Kita sambung lagi. Wadhakir bihi. Huruf waw muncung. Muncung bibir. Wadha. Huruf zal. Keluarkan sedikit ujung lidah. Kaf sabdu tu. Wadhakki. Okay. Dan ada ra mati. Kir. Nipis sahaja ra. Ra mati sebelum di baris bawah tuan-puan. Kena nipis eh.
Ra mati sebelum dia baris bawah, perlu dibaca nipis. Wadhakir bihi, wadhakir bihi, bihi. Untuk ba baris bawah ni, ni satu harakat je nipis lah. Hi pun sama nipis, tapi kat sini kena panjang. Ni hukum dia maksilah tawilah nama. MST. Maksilah tawilah. Yang mana akan berlakunya panjang ataupun kita sebut mat lah. Berlakunya pemanjangan ataupun mat 4 harakat ataupun 5 sekiranya wasal. Jika kita sambung bacaan. Wadhakir bih. Kalau berhenti pendek. Maknanya tak ada mat lah. Tapi kalau sambung. Wadhakir bihi. Kena panjang. Mesti kena panjangkan. 4 harakat lah yang paling utama. Nama hukum. Sekali lagi saya sebut. Maksilah tawilah. Wadhakir bihi. Lepas tu nun mati jumpa ta. Antu. Antu bensala. Nun mati jumpa ta. Muncung kambi. Muncung pula. Muncung tu pada ta lah. Okay, cuma nun dengan ta tu kena dengung dan pastikan dengung nipis je. Antu. Sampai kat ta tu barulah kita muncung bibir. Nama hukum dia ikhfa hakiki. Okay. Wadhakir bihi. Okay, dah panjang tu. Lepas tu ready lah. Bunyi dia. Antu bersalah. Kita bersedia nak sebut huruf ta. Antu bensala. Ba yang suku ni qalqalah sughra. Nantunan kecil je sini. Tu bensala. Tu bensala. Tu bensala naf. Sala naf. Okey, fa mati naf. Lepas tu tanwin jumpa ba iqlab kat sini. Nafsum. Iqlab eh. Cara dia kita tutup bibir tapi dalam keadaan tanpa tekanan. Nafsum. Tutup bibir bersahaja. Okay. Tubensala nafsum bima. Sum bima. Mama asli. Tubensala nafsum bima kasabat. Kasabat. Dapat? Kasabat laisa laha. Kasabat. Kita yang suku ni, kita tahan suara. Kasabat lai. Boleh? Tahan suara lepas nafas. Bima kasabat laisa laha. Lai, bacaan bacaan lin kat sini. Ya mati sebelumnya baris atas ni. Kasabat. Bima kasabat laisa laha. Laisa laha. Ha ni mak asli 2 harakat. Laisa laha min du. Nun mati jumpa dal. Ikhfa hakiki. Okey, sembunyikan nun di sisi dal eh. Min dunillahi. Min du. Okey, du ni mak asli 2 harakat. Nilla, kalimah Allah nipis. Kalimah Allah ni nipis je eh. Sebab sebelum lam ni dia baris bawah. So nipis je. Min du nillahi wali. Min du nillahi waliyu. Okay, hi wa waw ni muncul bibir. Wali. Waliyu. Okay, tanwin. Sebelum tu, untuk ya sabdu ni, kita tekan sikit. Min dunillahi waliyu. Kita kena apa? Tekan sikit pada ya sabdu tu. Kemudian baru kita idgham. Tanwin jumpa waw.
Tanwin jumpa waw, masuk. Waliyun. Ha, kat sini idgham bi gunnah ai biji. Wala la man asli syafi fi ma asli wala syafi'un. Ha, kat sini idgham bi gunnah ataupun idgham ma'al gunnah sama eh. Kena masuk wala syafi'un wa in apa ni macam tadi juga kita dah jumpa dah ikhfa hakiki ya eh? Wa in kita sembunyikan nun di sisi ta, ready lah nak sebut ta. Wa in ta'dil huruf ain eh, matikan dil ta'dil kulla kila mati dil kulla ad kulla lam sabdu kulla ad lilla. Untuk dal yang bertanda sukun ni ada qalqalah, lantunan kecil. Wa in ta'dil kulla ad lilla ad lilla yu khaz minha kulla adlilla. Dapat? Kulla adlilla. Tanwin jumpa lam IBL kan? Selalu kita buat idgham bila gunnah. Ya, tanwin jumpa lam idgham bila gunnah. Kulla adlilla yu adlilla yu. Okey, ya dari depan muncung bibir. Lepas tu matikan hamzah ni, kita kena lekatkan suara kita. Adlilla yu yu macam tu. Khaz minha la yu khaz minha macam tu. Huruf kha ni tebal. Matikan zal macam biasa, khaz min. Matikan zal ni hujung lidah kena keluar. Hujung lidah kena keluar. La yu khaz min. Nun mati jumpa ha, izhar halqi. Jelaskan nun di sisi huruf. Jelaskan nun apabila bertemu dengan ha lah. Yu khaz min ha. Ha tu bila waqaf dua harakat sahaja. Mat asli. Wallahu'alam. Okay, kita berhenti kat sini dulu tuan-puan. Okay, kita berhenti dulu kat sini. Jadi yang baki ni insyaAllah kita akan sambung nanti. Tadi saya dah sebut kan, hari ni kita bedah separuh saja dulu. Yang separuh lagi nanti kita akan sambung. Okay? Baik, jadi kita terus baca dulu sama-sama. Sampai yang kita berhenti bedah tadi. Yuk khazu minha. Boleh? Sama-sama. Tarik nafas. Ready, 1, 2, mula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا. Teruskan. وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ. Kita ambil semula bima kasabat. Bima kasabat laisa laha min dunillahi waliyun wala syafi' wa in ta'dil kulla adlin la yu'khaz minha. Habiskan bacaan. Ulai
أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون صدق الله العظيم. Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah. Nanti yang baki tu kita bedah nanti insyaAllah untuk pertemuan berikutnya. Jadi berakhir sudah kita punya pengajian pagi ni tuan-puan. Tak maaf sebab tak dapat nak habiskan. Saya pun nak kena segera ni. Cuma sebelum kita tamatkan live pagi ni tuan-puan, saya nak bagi tahu untuk esok insyaAllah kita akan ada live seperti biasa di YouTube. Seperti biasa di YouTube. Cuma untuk esok fokus kita sebentar mana dia? Okey ni. Esok fokus kita adalah berkaitan dengan surah Al-Qalam juga dan esok bukan Ustaz Luqman yang akan bersama tuan-puan. Tapi Encik Irfan Mokhtar, beliau akan bersiaran langsung esok di YouTube. Kita buat jam 9 pagi untuk esok. Sepatutnya kuliah duha kita semua dah maklum, kita dah ubah kepada waktu yang standard lah, 8.30 pagi. Tapi untuk esok, kita mula 9 pagi insyaAllah. Tajuknya Surah Al-Qalam untuk kita. Jadi kalau tengok tajuk ni sama macam itu kan. Jadi tuan-puan, siapa yang hari tu tak berkesempatan, jadi kali ni bolehlah ikut. Ya, bolehlah ikut siapa yang tak dapat join. Dan siapa yang join hari tu, yang kita ada buat jom kenal tu kan. Jom kenal Surah Al-Qalam. Boleh juga join. Sebab itu tajuk dia, jom kenal kan. Jadi ni Surah Al-Qalam untuk kita. Mungkin ada input-input tambahan yang boleh kita perolehi untuk esok. Ya. Jadi esok Puan Nora Mahmud esok ke? Ya, ada tarikh kat situ. Selasa 5 Mac. Ya, esok 5 Mac 2024 jam 9 pagi di YouTube. Bersama Encik Irfan Mokhtar insya-Allah. Okey, boleh screenshot lah. Anda boleh simpan takut terlupa ke apa kan. Apa pun nanti esok kita akan bagi reminder lah dalam group. Okay, group info apa semua. Dapat kan? Jadi untuk minggu ni insyaAllah kita fokus untuk ni dahulu. Dan untuk Ramadan tahun ni tuan-puan, kita nak buka, kemungkinan besar kita nak buka dua kelas untuk tadarus. Kita nak buka dua kelas untuk tadarus. Cuma saya tak pasti ada permintaan ataupun tidak untuk kelas tadarus ni. Agak-agak ada ke grup-grup yang nak buat apa? Tadarus nak create satu team sendiri ke kan, untuk dengan kita punya guru izin haji ni. Cuma cadangannya kami di sini nak buka dua group lah, cuma belum iklan ke apa lagi. So nak tahu juga kok ada lah team-team kan, ada geng. Boleh je nak buat geng sendiri kan, dalam 10 orang macam tu. Lepas tu, nanti boleh bagilah nama. Itu sekiranya ada lah. Apa pun nantikan untuk info berkaitan dengan tadarus ni. Ya, Ustaz kendalikan kami join. Bukan saya. Setakat ni bukan saya lah untuk tadarus. Kita ada seorang ustaz, kita ada seorang ustazah. Kita ada seorang ustaz, kita ada seorang ustazah. Bayarannya, tu tak pasti lagi. Sebab tak ada, tak dapat info yang sebetulnya lagi. Ni saya, orang tak apa, bagi khabar-khabar dulu kan. Bagi bayangan dulu. Boleh ya? Yang untuk detail sebab poster semua tak ada lagi. Kita baru dapat guru sebenarnya.
mencari guru lah sebelum ni, mencari guru siapa yang boleh handle kan. So alhamdulillah dah dapat lah. So barulah kita setting. Okay, begitu. Sahabat-sahabat alaqah tak nak kesambung tadarus dengan ustaz pula. Oh, ustaz mana tu? Okey, tak apalah. Ha, untuk info yang tu nanti kita akan maklum sebab sekarang ni pun tak ada info yang lengkap lagi kan. Cuma gitulah. Ha, kalau ada permintaan kita akan cuba bukalah. Okey, kita akan buka. Baik, jadi terima kasih tuan-tuan dan puan, sahabat-sahabat semua yang hadir pada pagi ini. Jadi jom kita tamatkan dulu pertemuan pada pagi ini dengan bacaan doa. So yang tadi tu yang saya war-warkan tu tentang esok. Tuan-puan tak perlu masuk apa-apa link pun. Tuan-puan hanya pergi saja pada YouTube Izzy Ngaji. Okay. Ustaz, saya dah ikut dengan Ustaz Lokman. Okay. Alhamdulillah. Siapa yang dah ada guru, siapa yang dah ikuti apa tadarus yang semasa ni, okay lah. Teruskan je macam biasa. Okay. Baik, jadi jom. Kita doa dulu tuan-puan. Untuk penutup, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bilqur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhuma nusina wa'allimna minhuma jahilna وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين الله رحمتك من dengan Al-Quran jadikan ia pimpinan cahaya petunjuk dan rahmat. Allah ingatkan kami apa yang terlupa, ajarkanlah yang tak diketahui. Rezekikan kami membacanya siang dan malam, sepanjang siang dan malam. Jadikan ia hujah kami, ya Rabbal Alamin. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت واتوب اليك. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله tuan-tuan dan puan, terima kasih banyak yang hadir pada pagi ini. Insyaallah kita jumpa lagi pada hari Rabu Rabu insyaallah untuk mengaji kita, dan esok jangan lupa untuk ikuti kita punya live bersama Encik Ifan, surah Al-Qalam untuk kita. Surah Al-Qalam untuk kita. Jam 9 pagi di YouTube Izzy Ngaji insyaAllah. Jadi itu sahaja daripada saya. Semoga ada kebaikan buat kita semua pada hari ini. InsyaAllah selamat meneruskan aktiviti harian anda. Saya mohon maaf anda ada salah dan silap. Kita jumpa lagi nanti. Itu sahaja yang baik, itu semua daripada Allah. Ambillah. Okay, ambillah dan jadikanlah satu perkara yang penuh manfaat buat anda semua kan. Jangan lupa hashtag kita. Apa hashtag kita dia? Apa hashtag kita? Siapa ingat hashtag kita? Selalu saya sebut kan. Cuba tuan-puan tulis di ruang komen tu, apa hashtag kita ni? Ingat lagi ke tidak? Puan ni di YouTube ke ustaz? Ya, esok di YouTube. Kita buat di YouTube . Oh, tadi saya kata kat Facebook kat YouTube. Maaf. Tersilap, mungkin tersilap sebut. Ni. Selasa 5 Mac 2024. 9 pagi YouTube. Okay, boleh. Santai tapi sampai. Masya Allah. Santai tapi sampai. Santai tapi sampai. Alhamdulillah. Terima kasih semua yang respon. Jadi mudah-mudahan hashtag kita tu orang tak apa
Tapi sesuai lah dengan situasi yang berlaku ni kan. Maknanya tuan-puan terima tu betul-betul lah. Maknanya daripada kami, Izin Ngaji memang santai dan sampai kepada anda semua. Harapnya betul lah berlaku macam tu kan. So itu je lah. Terima kasih saja je kan. Tak nak minta tuan-puan tulis kat komen tu. Jadi terima kasih sekali lagi. InsyaAllah jumpa lagi nanti. Saya undur diri dahulu. Terima kasih Allah. Jangan lupa untuk kita mengucapkan syukur kepada Allah SWT di atas segala kurniaan ni'mat yang diberikan kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi tuan-tuan. Salam Ramadan. Temukan ku Lailatul Qadarmu.